kita kalau anak kita nak balik ke, dah kita tak boleh dah nak kawal ke. Tak boleh dah nak suruh anak kita ngaji ke. Nak wak balik hanya anak kita. Jangan wak balik anak orang. Ni dak. Ustaz tolong kita tolong dia. Dia kata dia demam. Dia kata dia batuk. Macam-macam lah. Dia sebenarnya ada mak pak ke? Bapa mak pak dia tak pergi sekolah. Bapa mak pak dia tak pergi ambil. Sepatutnya mak pak dia. Mak pak dia kena ambil, kena minta kebenaran. Kena tulis. Lepas tu, wak balik. Allah. Tak tahu, tak reti nak ayak. Sebenarnya tak boleh tu. Tak boleh. Aduh. Hai.